kasih Tuan Ketua. Tuan Ketua, izinkan saya untuk memberikan jawapan secara serentak kepada 10 pertanyaan-pertanyaan yang menyentuh mengenai isu yang sama daripada Yang Berhormat Marang 17 Mac, Yang Berhormat Tumpat 17 Mac, Yang Berhormat Temeloh 18 Mac, Yang Berhormat Tenom 19 Mac, Yang Berhormat Tumpat sekali lagi 19 Mac, Yang Berhormat Kepala Batas 23 Mac, Yang Berhormat Lenggong 24 Mac, Yang Berhormat Padang Besar 24 Mac, Yang Berhormat Alustar 2 April dan Yang Berhormat Labuan bertarikh 6 April 2015. Sila. Terima kasih Tuan Ketua. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua ahli Yang Berhormat di atas pertanyaan-pertanyaan yang telah dikemukakan. Tuan Ketua, pertamanya mengenai peranan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2015. Sukacita saya maklumkan bahawa tema yang dipilih sempena kepengerusian ASEAN oleh Malaysia pada tahun ini adalah warga kita, komuniti kita dan visi kita, yang mana intipatinya adalah untuk mewujudkan ASEAN yang berpaksikan rakyat. Sebagai pengerusi ASEAN 2015, Malaysia akan memainkan dua peranan utama, iaitu pertama, memastikan pelaksanaan baki garis tindakan seperti yang terkandung di dalam tiga pelan tindakan komuniti ASEAN dan mengutamakan pelan hala tuju komuniti ASEAN 2009 ke 2015, dan kedua, membangun dan mengutamakan visi komuniti ASEAN pasca 2015 dan dokumen-dokumen yang diiringinya. Secara amnya, visi komuniti ASEAN pasca 2015 akan menjadi penyambung kepada pelan hala tuju komuniti ASEAN 2009 ke 2015, yang mana pelaksanaan pelan tersebut akan berakhir pada 31 Disember tahun ini. Penghasilan visi komuniti ASEAN pasca 2015 dan dokumen-dokumen iringannya memerlukan ketiga-tiga tonggak komuniti ASEAN, iaitu tonggak komuniti politik keselamatan, komuniti ekonomi dan komuniti sosio budaya, saling bekerjasama untuk memastikan visi tersebut dibangunkan secara menyeluruh, saling melengkapi dan mencakupi setiap aspek penting ASEAN. Untuk pengetahuan ahli Yang Berhormat semua, Malaysia telah mengenal pasti sebanyak 8 keutamaan bagi kepengerusian Malaysia pada tahun ini, tahun 2015, iaitu pertama, penubuhan secara formal komuniti ASEAN. Kedua, mengutamakan visi komuniti ASEAN pasca 2015 dan dokumen-dokumen iringannya. Ketiga, mendekatkan ASEAN kepada rakyat. Keempat, memperkukuhkan pembangunan perusahaan kecil dan sederhana PKS di rantau ASEAN. Kelima, memperluaskan perdagangan dan pelaburan antara ASEAN. Keenam, mengukuhkan institusi ASEAN. Ketujuh, menggalakkan keamanan dan keselamatan serantau bertunjangkan konsep kesederhanaan. Dan kelapan, meningkatkan peranan ASEAN sebagai pemain global. Keutamaan-keutamaan ini telah pun dikongsi bersama para menteri luar ASEAN ketika sesi pemukiman menteri-menteri luar ASEAN pada penghujung Januari 2015 di Kota Kinabalu. Ketika sesi tersebut, para menteri luar telah melahirkan sokongan padu terhadap kepimpinan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2015 dalam mengemudi dan memacu ASEAN menjangkaui tahun 2015. Mengenai keuntungan yang Malaysia boleh perolehi sebagai pengerusi ASEAN, saya ingin memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa imej negara kita Malaysia sebagai negara pengasas ASEAN dan peneraju dalam isu-isu semasa rantau
Asia Tenggara dapat dipertingkatkan lagi. Peningkatan imej negara di rantau Asia Tenggara dan dunia secara tidak langsung akan menarik lebih ramai pelabur asing ke Malaysia dan akan membuka peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Selain itu, sebagai pengerusi ASEAN, Malaysia dapat mengutarakan pandangan dan idea-idea baru dalam proses menggubal dokumen-dokumen ASEAN serta mempengaruhi keputusan mesyuarat-mesyuarat di peringkat ketua-ketua negara atau kerajaan dan para menteri ASEAN. Dalam hal ini, Malaysia boleh memastikan kepentingan negara dalam isu-isu penting boleh dipertahankan, dan sebagai pengerusi ASEAN, Malaysia mempunyai kelebihan bagi meneraju perkara-perkara penting mengikut kehendak negara. Tuan Yang Di-Pertua, seterusnya saya ingin menyentuh peranan organisasi bukan kerajaan sempena Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2015. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Malaysia sebagai salah satu negara pengasas ASEAN selalu peka kepada perlibatan semua lapisan masyarakat termasuk NGO dalam ASEAN. Sebagai persiapan untuk menjadi pengerusi ASEAN bagi tahun 2015, Malaysia telah mengadakan kolokium kebangsaan pada April 2014 untuk menjana idea dan buah fikiran terhadap isu-isu yang boleh diketengahkan oleh Malaysia selaku pengerusi ASEAN. Kolokium ini telah dihadiri oleh lebih kurang 200 orang peserta yang terdiri dari ahli akademik, kumpulan pemikir, pertubuhan masyarakat, kumpulan remaja, ahli-ahli media dan pakar-pakar dalam perihal ASEAN. Ini secara tidak langsung mencerminkan kesungguhan kementerian atau kerajaan dalam melibatkan semua pihak termasuk NGO sempena kepengerusian ASEAN. Jawapan ini satu kuliah kan? Malaysia. Berapa lama jawapan? Ibu Barat, Yang Mohon Menteri sedang menjawab. Just answer straight to the point. Tuan Pertua, saya dah minta izin Tuan Pertua nak menjawab sekali sebab ramai. Ibu Barat mungkin pergi hospital check telinga lepas ni. Ini masalahnya. Sepanjang tahun ini, kementerian akan mengadakan pelbagai aktiviti dan perjumpaan dengan organisasi masyarakat awam dengan izin, civil society organisation di Malaysia untuk mendapatkan pandangan dalam isu-isu berkaitan ASEAN. Di samping itu, Malaysia juga akan memberi peluang kepada ASEAN CSO untuk berinteraksi dengan ketua-ketua negara ASEAN semasa sidang kemuncak ASEAN ke-26 yang akan diadakan di Kuala Lumpur pada 27 April 2015. Mengenai isu masyarakat Rohingya pula, isu konflik kemanusiaan yang melanda etnik Rohingya di Myanmar adalah topik yang sering menjadi perhatian masyarakat antarabangsa. Platform ASEAN telah digunakan oleh negara-negara anggotanya termasuk Malaysia dalam mensuarakan keprihatinan kita di samping menyeru kerajaan Myanmar supaya memainkan peranan yang lebih aktif dalam menyelesaikan konflik tersebut. Pada masa yang sama, ingin saya maklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa konflik yang melibatkan umat Islam di wilayah Rakhine di Myanmar dan juga yang berlaku di selatan Thailand adalah merupakan isu domestik yang perlu diselesaikan secara dalaman oleh kerajaan Myanmar dan kerajaan Thailand. ASEAN mengamalkan prinsip menghormati kedaulatan dan tidak mencampuri urusan dalaman negara-negara anggotanya. Menurut prinsip-prinsip ASEAN seperti yang termaktub dalam piagam ASEAN, khususnya artikel 2 piagam tersebut, negara-negara anggotanya mestilah saling menghormati, melaksanakan dasar tidak campur tangan terhadap kemerdekaan dan kedaulatan negara ASEAN yang lain, serta menyelesaikan pertikaian secara aman di samping menjalinkan hubungan saling berfaedah. Prinsip asas piagam ASEAN ini terus menjadi panduan dalam hubungan Malaysia dengan negara ASEAN yang lain. Walau bagaimanapun, ini tidak bermakna bahawa Malaysia tidak prihatin dalam usaha untuk membantu Myanmar ke arah pendamaian nasional
Malaysia bersama negara anggota Pertubuhan Negara Islam YC dalam ASEAN, iaitu negara Islam dalam ASEAN iaitu Brunei Darussalam dan Indonesia akan terus memainkan peranan untuk menggalakkan Myanmar menjalinkan hubungan yang membina atau constructive engagement dengan izin dengan negara-negara ASEAN yang lain dalam hal Malaysia. Dalam hal ini, Malaysia akan terus-menerus menyeru Myanmar untuk memberikan kerjasama kepada OIC. Terima kasih, Tuan Ketua. Ya, Parik Sulung. Terima kasih yang berhormat Datuk Yang di-Pertua. Sebelum tu saya nak ucapkan selamat hari lahir kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri yang hari lahirnya jatuh pada hari ini. Dan saya juga nak ucapkan selamat datang kepada AJK Muda UMNO Bahagian Pendang. Jadinya tahniah Yang Berhormat Menteri yang mewakili kerajaan yang menjawab soalan yang saya utarakan tadi, dan juga tahniah kepada kerajaan di atas giliran Malaysia yang menjadi pengerusi ASEAN 2015. Jadinya soalan tambahan saya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri adalah bagaimanakah Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2015 ini dapat memainkan peranannya dalam menangani isu tuntutan bertindih di Laut Cina Selatan yang bukan hanya melibatkan negara-negara ASEAN tetapi juga negara-negara kuasa besar dunia seperti China. Terima kasih. Ya. Terima kasih kepada Parik Sulung yang mengucapkan selamat jadi bersama saya ni. Saya pun heran macam mana dia boleh tahu. Saya tertua teruja lah kerana saya takut pani isteri saya tanya macam mana dia boleh tahu. Tuan Ketua, terima kasih atas soalan yang dibangkitkan oleh Parik Sulung. Persoalannya tentang berhubung Laut Cina Selatan. Isu ini memang adalah satu isu yang penting. Ianya adalah merupakan satu isu yang telah lama diperkatakan dalam ASEAN itu sendiri. Tambahan pula bila China yang bersinggap yang bersikap begitu agresif dan banyak-banyak perkara yang telah pun melibatkan negara-negara tuntutan terutamanya seperti Vietnam dan Filipina akhir-akhir ini, dan China menuntut dengan menggunakan dengan berdasarkan 9-line, dan ini tidaklah terlaras dengan peruntukan undang-undang antarabangsa dalam Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu seperti UNCLOS. Semenjak tahun 2013, China telah mengambil tindakan-tindakan yang agresif yang saya katakan tadi. Maka menyebabkan banyak negara-negara dalam ASEAN ini merasakan inilah masanya untuk ASEAN bekerjasama sebagai satu masyarakat untuk melihat bahawa apa saja yang dituntut oleh negara China ini mesti ditangani dengan secara yang berhemah supaya ianya tidak menjadi satu flashpoint dalam kawasan ini. Tambahan pula, Laut Cina Selatan ini adalah merupakan kawasan di mana ia telah pun digunakan oleh banyak negara-negara ASEAN melalui trading yang mereka buat di antara satu sama lain, termasuklah negara-negara seperti China, Jepun dan juga Korea. Jadi sebab itu Malaysia dan negara-negara ASEAN telah pun membawa isu ini dan telah pun menerima pakai satu deklarasi tata laku pihak-pihak yang berkepentingan di Laut Cina Selatan atau DOC
pada tahun 2002. Melalui DOC ini, semua pihak bersetuju untuk menanganinya secara perbezaan pendirian dan pandangan secara aman. Selain daripada itu, Tuan Ketua, negara-negara ASEAN dan China sedang merundingkan satu lagi pengwujudan kod tata laku di Laut China Selatan yang kita panggil COC, Code of Conduct. Selaku pengerusi ASEAN pada tahun ini, Malaysia memainkan peranan yang aktif dan cuba untuk memastikan termasuklah dalam mesyuarat pemukiman baru-baru ini, Laut China Selatan ini kita bincangkan secara komprehensif supaya semuanya berhubung aktiviti ini dapat dijalankan oleh semua negara termasuklah China, dan kita bincangkan bersama dengan Menteri Luar China. Malaysia akan terus memainkan peranannya yang berkesan dan insyaAllah isu ini akan dapat kita tanganinya bersama dengan secara yang lebih baik dan berhemah. Terima kasih, Tuan Ketua. Ya, Kepung. Datuk Yang Di-Pertua, soalan tambahan. Adakah itu yang berhormat sedar bahawa jika kita nak memimpin ASEAN sebagai pengerusi, kita pun mesti ikut peraturan Dewan Rakyat juga dengan itu jawapan yang pendek yang diharapkan oleh pengerusi? Dan bolehkah Yang Berhormat terangkan kepada Dewan Yang Mulia ini, kena kacau bilau tangannya. Boleh terang kepada Dewan Yang Mulia ini mengenai itu pengganasan daripada selatan Filipina dan juga masalah di selatan Thailand? Ya, sila Menteri. Tuan Ketua, saya yang peliknya Kepung ni, dia suruh saya jawab pendek. Tapi soalan dia sampai tiga. Satu, pasal jelas ikut peraturan Dewan Rakyat. Kedua, tanya pasal terorisme pengganas yang di selatan Thailand dan Filipin. Kalau saya nak jawab, kalau lima minit pun dah 15 minit. Akai fikir sikit lah. Ini yang kadang-kadang susah kita ni. Sebab tadi saya dah beritahu Tuan Musi bahawa penjelasan untuk isu yang telah pun kita bangkitkan melalui ASEAN ini, termasuklah isu tentang keselamatan ASEAN itu sendiri. Maka sebab itu isu pengganas yang di selatan Thailand, kalau dianggap sebagai pengganas, ataupun di selatan Filipina, adalah isu yang berbeza. Malaysia bukan hanya sebagai Chairman ASEAN tetapi sebagai sebuah negara berperanan untuk melihat dan membantu Thailand untuk menyelesaikan isu ini. Begitu juga dengan di selatan Filipina. Walau bagaimanapun, kalaupun telahnya selesai, kita segerakan kembali kepada perundangan negara itu sendiri untuk menggariskan mengikut kehendak yang telah disetujui seperti yang berlaku di selatan Filipina. Maka sebab itu dalam nak menangani isu-isu seperti ini, ianya harus kita buat secara yang berhemah, ya, seperti yang saya katakan tadi, constructive engagement, ianya dilakukan bersama dengan negara yang terlibat dalam masalah ini. Terima kasih, Tuan Ketua. Datuk Speaker. Yeah.